Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak, saya tak mau abang dia kata nak buat apa. Oke, beras kepoi. Oke, lada hitam dengan halba. Sikit je. Nanti yang berbau. Oke. Masukkan dengan beras. Masuk beras tadi. Oke, sekejap saya beritahu baru apa yang saya buat. Semua bahan tadi saya rebus dulu. Agak-agak nampak apa? Ataupun area rumah kat kampung panggil bubuk kanji. Resepi daripada mak saya, Mak Tun, dan dipeturunkan daripada arwah Tok Wan saya, Tok Dak. Okey, jadi saya sambung. Daging ni tadi kita rebus sekali dengan beras, dengan lada hitam dan dengan halba tadi. Sebab daging lambat, lambat empuk. Okey, sekejap saya cerita bahan-bahan lain. Okey, sementara tunggu apa beras menjadi bubur. Bahan-bahan lain, udang. Yang ni dekat-dekat last pun masuk. Bahan semua boleh kita rebus sekali. Bawang, halia, bawang putih, serai, santan, kakak nak masuk, kita masuk. Dan untuk aroma dia, daun sup dan bawang, tapi tak pakai semua, pakai sikit saja. Okey, saya prepare bagi siap barang. Bahan-bahan tadi saya dah prepare. Udang tak bawa udang, biar sekok-sekok macam ni. Udang nak bagi rasa manis udang tu dengan bagi nampak cantik apa bubuk lambuk ataupun bubuk ganji tu. Yang ni apa lobak masin, cincang halus. Bagi senang makan, terutama untuk macam untuk orang sakit ke apa ke. Sebab tu semua saya cincang halus. Yang ni halia saya cincang halus, apa bawang putih cincang halus, apa bawang besar, serai, ni kurma, ni daun sup, daun bawang, dah sendiri buh. Santan ni tak kopek sendiri, beli ya. Yang ni dah nasi dah kembang betul-betul dah, dah nak jadi bubuk lah, baru saya bubuhkan santan. Okay. Dah mula mendidih dah. Masukkan halia dengan serai dahulu. Okay. Dia boleh masukkan sekali dengan lobak masin. Semua masak ni senang, tapi cuma ambil masa lama. Rebus je semua sejam. Kalau nak lagi hancur boleh masak lagi lama lah. Boleh rebus lagi, ambil masa lagi lama. Kalau arwah Tok Wan saya dulu dekat 3 jam dia ambil masa. So lepas tu kita dah tengok dah jadi agak-agak dah jadi bubuk lah. Beras dah hancur lah sikit. Kita boleh masukkan bawang putih, bawang besar yang dicincang tadi, dan kurma. Kurma ni nak masuk lah ni pun boleh, nak masuk kemudian pun boleh, tapi saya suka masuk awal sebab bagi dia hancur. Okay. Okay. Kemudian udang pun kita boleh masukkan sekali. Okay, yang ni optional lah, sebarang jenis sayur. Untuk satu nak tambah khasiat, satu lagi nak, saya nak tambahkan warna. Saya masukkan sikit carrot tadi. Okay, carrot tadi kita boleh masukkan terus. Tunggulah Sandi, nak masukkan santan lah. Tunggu sekitar 15 minit. Okay, sebelum masukkan santan, kena masukkan dulu garam cukup rasa. Gula untuk nak bagi manis dan sedikit berasa Ajinomoto
Yang ni tak payah berbanyak pun sikit lah. Garam pun tadi tak payah berbanyak sebab saya dah pakai lobok masin. Dia dah ada masin-masin lah. Okey, dah cukup. Okay, last kita boleh masukkan santan. Bila semua dah ready, kita masukkan santan. Lebih kurang sebelah biji ya, setengah biji nyok ah, setengah biji kelapa. Okey. Masukkan santan tadi, jangan masak lama sangat ah. Kita tak mau santan tu sampai pecah minyak. Kalau dia nanti dia punya rasa tu lari sikit. Okey, yang last kita boleh prepare tomato darat. Saya masukkan bawang besar, bawang putih dengan halia sikit untuk tomato darat. Okey, nampak dah garing, boleh tutup api dan masukkan terus ke dalam bubuk kanji tadi. Boleh masukkan sekali daun sup dan bawang. Okey, siap. Okey, lepas dah masukkan daun sup dan bawang, kita boleh tutup api dan tutup terus. Ready untuk dimakan lagi. Dah dihidangkan. Ni saya tambah sikit bawang goreng. Saya rasa dulu sikit eh. Panas-panas eh. Huh. Mengimbau zaman kanak-kanak. Benda ni sangat suka makan dulu masa bulan puasa. Kalau tak ada ni tak puasa. Okay. Rasa dia sangat sedap. Orang kata apa? Sedap. Alhamdulillah.